Okey ya. Hari ni kita tengok mengkaji, mentaksir dan membuat pengiraan melibatkan pelbagai cukai. Kita nak kira yang melibatkan cukai. Pelbagai cukai ni maksud dia banyak cukai lah. Faham tak ni? Okey. Alright, kita tengok bagaimana mengira cukai pendapatan dulu. Kita ambil cukai pertama, cukai apa? Pendapatan. Awak boleh rujuk buku surat 104. Okey, cukai pendapatan eh. So, cukai pendapatan perlu dibayar oleh siapa? Individu. Okey, individu atau syarikat lah. Kita ambil individu dulu. Okey, cara dia macam mana? Kita hitung pendapatan bercukai. Okey, pendapatan bercukai. Kemudian tolak dengan rebate. Okey. Tolak dengan rebate. So, cukai pendapatan yang perlu dibayar. Okey, senang je. Pendapatan, hitung pendapatan cukai, hitung cukai pendapatan, tolak dengan rebate. Okey, rebate. Okey, tengok eh. Okey, cara dia pendapatan bercukai, jumlah pendapatan tolak dengan pengecualian cukai. Ada beberapa pengecualian cukai yang kita belajar lah. Apa dia pengecualian dia. Kemudian tolak pelepasan. Okey. Faham tak ni? Okey. Apa dia? Okey. Tengok in dulu. Jumlah pendapatan tahunan. Okey. Cukai kita bayar setahun sekali. Bukan setiap bulan eh. Okey. Setahun sekali kita bayar. Setiap bulan tu potongan cukai berjadual. Bulanan kan PCB. Okey. Jadi jumlah pendapatan termasuk upah. Okey, berupah, gaji, bonus, dividen, faedah, sewa, royalty, premium dan sebagainya lah. Itu semua pendapatan. Okey, allowance tak termasuk kan rasanya? Allowance tak termasuk. Okey, namun semua pendapatan terima daripada majikan perlu dikenakan cukai. Okey, contoh allowance petrol perjalanan. Okey. Okey, subsidi majikan, perumahan, kenderaan, manfaat perbuatan, bantuan sara hidup, kerajaan dan lain-lain. Okey. So, pengecualian dia apa? Okey, pengecualian tengok. Sebab kita kena tolak pengecualian kan? Jumlah semua pendapatan tolak pengecualian. Okey, apa pengecualian yang kita boleh kecualikan daripada cukai? Tengok. Perbelanjaan peribadi dalam bentuk hadiah, derma, sumbangan kepada kerajaan atau pelbagai organisasi. Contoh, perpustakaan, negeri, badan rawatan. Kalau derma dekat kawan, boleh tolak tak pengecualian? Tak boleh lah. Sebab dia kan badan yang pengurusan. Okay? Bukan organisasi, itu individu. Faham tak ni? Kalau misalkan bagi dekat TV3 bersamamu tu, kena resit lah. Itu badan kebajikan, kena resit dia. Kau boleh tolak pengecualian. Okay? Perbelanjaan tersebut boleh dikecualikan cukai tetapi tertakluk kepada had. Ada had dia. Contoh derma ada had dia. Kan? Sumbangan ada had dia. Okey, tak boleh sekati yo. Tak ada limit tak boleh. Okey. Bertujuan apa? Meningkatkan perkembangan kebudayaan, kesenian dan memupuk masyarakat penyayang. Itu matlamat dia lah. Okey. Kita tengok pelepasan cukai. Apa pelepasan dia? Nampak kan? Okey. Okey, merujuk kepada perbelanjaan bagi kepentingan persendirian. Okey. Atau ahli keluarga yang tidak dikenakan cukai pendapatan. Contoh dia apa? Okey, WSP boleh tolak. Pelepasan, rawatan perubatan diri sendiri, ibu bapa, anak. Okey. Yuran pengajian. Contoh awak belajar sama belajar ataupun anak sama belajar boleh tolak. Adalah pelepasan dia. Okey. Jenis pelepasan cukai bergantung pada dasar tetapkan oleh kerajaan. So, berubah dari semasa ke semasa lah. Okey, cukai pendapatan, tengok. Ada kadar dia. Okey, kadar dia seperti jadual ni lah. So, semua orang yang bayar cukai pendapatan ada dia punya table jadual dia. Okey, buku surat apa tu? 105. Ni table dia. Kalau pendapatan bercukai tu 0 sampai 5,000. Tak ada lah cukai. Lebih 5,000. Adalah cukai. Berapa? 150. Ada persen dia lah. Lepas tu 20,000. 15,000 berikutnya. Maksud dia kan? Maksud dia 20,000 1 ringgit. Ada 3%. Kemudian ada
8% sampai maksimum 30%. Kalau gaji kau yang kena cukai 2 juta, kan? Contoh gaji awak 10 juta. Kan? Yang boleh kena cukai. So cukai dia apa kakak? 30% lah. Kan? Okey. Apa ni? So 2 juta yang pertama kena bayar cukai 507. Banyak tak? Okey, 2 juta pertama kena bayar 517,000 cukai. So 1/4 tu. Faham tak? Lebih 1/4 kan cukai kan? Jadi makin besar gaji, makin tinggilah cukai kena bayar peratus cukai. Faham tak? Kan? Adil lah kan? Okey, tengok rebate dia. Apa yang kata rebate? Rebate diberi untuk mengurangkan cukai yang perlu dibayar. Terdapat dua jenis rebate. Yang pertama, rebate cukai 400 diberi kepada pembayar cukai sekiranya pendapatan cukai tidak lebih 35,000. Tak lebih 35,000 dapat rebate 400. Okey. Tu jumlah bayaran zakat atau fitrah. Okey, yang beragama Islam akan mendapat rebate cukai. Contohnya sekarang ni Negeri Sembilan ada zakat kan, zakat fitrah, dia ada rate dia. Yang bayar, yang makan tengok beras yang dimakan. Okey, ada yang kategori pertama RM7 satu kepala. Kategori kedua RM10. Kategori ketiga RM21. Ha, tu untuk seorang kan. Okey. So tu boleh tolak apa? Rebate cukai. Faham? Okey. Okey, kita tengok contoh. Okey, contoh muka surat 106. Okey, Encik Khairul, ni kita nak buat. Kita nak kira cukai tersebut Situasi dia Encik Khairul memperoleh pendapatan tahunan sebanyak ni pendapatan tahunan dia RM125,300 termasuk allowance. Diberi bahawa allowance berjumlah RM12,000 allowance saja. Adalah dikecualikan cukai. Bila dikecualikan cukai, buat apa? Tolak. Ah, pandai pun. So tolaklah. So RM125,300 tolak RM12,340. Apa jawapan? Dapatlah RM100. Ha, ni dah dia. RM112. Yang ni apa? Jumlah pendapatan yang dikenakan cukai. Faham tak ni? Okey, ni jumlah yang dikenakan cukai lah. Sebab pendapatan dia RM125,300 tolak pengecualian yang boleh dikenakan cukai RM12,000. So yang bercukai adalah 112,960. Faham tak ni? Faham tak? Okey, baca lagi. Pada masa yang sama, dia memberi derma. Ha, derma boleh tolak kan kecualian kita belajar tadi? Kan? Ha, dapat rebate kan derma? So derma kepada perpustakaan RM2,000. So tolaklah RM2,000. Tolak RM2,000. Okey, jumlah pelepasannya pula ialah pelepasan dia RM22,500. So tolak lagi RM22,500. Faham? Hitung pendapatan bercukai. So dapatlah RM88,000. Faham tak? Faham eh? Yang penting awak faham konsep tadi eh. Konsep dia apa? Pendapatan gaji tolakkan dengan pengecualian cukai, tolakkan dengan pelepasan cukai. Okey, tu yang kena cukai. Faham tak? Boleh tak boleh? Okey, boleh eh. So pendapatan bercukai adalah RM88,460 pendapatan bercukai. Okey. Boleh? Okey, kalau kita nak kira pula berapa yang kena cukai. Contoh kita ambil advance sikit. Berapa kena cukai? Okey, RM88,460. Ingat nombor ni. Kita tengok di sini. RM88,460. Tengok mana? RM88,460. Mana? Kat sini. Sini kan? Betul? So, RM70,000 yang pertama. Tolak RM70,000 yang pertama. Berapa? So, tolak RM70,000. Ini cara nak kira lah. So, baki dia apa? RM8,460. So, kena cukai berapa? RM4,600 kan? Tambah. Okay, so baki dia tadi RM8,460. Darabkan dengan 21%. Darab 21%. Berapa jawapan? RM8,460 darab 21%. Berapa jawapan? Apa? Ha?
1690. So campurkan lah. So 92. Okay, sorry. 92 eh. Ni 92 eh. Ni kita advance sikit lah. Tak payah buku teks tu eh. Kita advance sikit. So total kau apa? 4600 campur 1692. Berapa jaman? 6,292. So inilah apa? Cukai yang dikenakan bagi tahun tersebut. So encik yang berikut tadi, siapa nama dia tak tahu? Okey. Ha? Siapa nama dia? Ha, Cik Khairul perlu bayar RM6,292 pada cukai taksiran tersebut. Faham? Ha, kalau dia tak tolak PCB, bagi dia 12. Ha, setiap bulan tolak lah niat tu. Contoh, kan? Okey, faham tak ni? Faham tak? Ha, ni dah kita advance sebenarnya. Ha, kan? Kita advance sikit. Kita nak mengira ni dah advance. Sekejap, kita ambil pen. Kan? Okey. Okey, kita ambil nombor 2. Ha, nombor 2 dah kita kira cukai. Okey, kita buat pula. Ashraf, Encik Ashraf mempunyai pendapatan. Pendapatan dia setahun adalah RM47,531 ni. Pada tahun 2020. Dia telah membayar zakat. Zakat RM280 pada tahun tersebut. Hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Encik Ashraf pada tahun tersebut. Berapa? So, RM47,000. Mana ni? Okey, pendapatan bercukai. Okey, bila pendapatan bercukai, okey, macam mana eh? Zakat ni dia tolak berapa kena bayar. Contoh eh, kita ambil tadi. Yang kes ni tadi dia kena berapa cukai? Yang 88 tadi apa? 6,292 kan? Okey. Contohnya bila dia bayar zakat, bayar dia sepatutnya bayar 6,292, tapi contoh ni dia dah bayar zakat 1,000. Terus tolak 1,000. Zakat ni dia terus special sikit. Okay, terus tolak. Contoh dia dah bayar zakat 2,000, terus tolak 2,000. So dia kena bayar dekat Lembaga Hasil Dalam Negeri ada sebanyak 4,292. Contoh dia lah. Nampak tak ni? Zakat dah kira semua, tolak zakat terus. Nah, kan? Ada bersih. Okay? Zakat eh. Sebab kena bayar zakat lah. Okay, contoh. Pendapatan bercukai, maksud dia, dia dah tolak apa? Pengecualian, dah tolak rebate tadi kan? So nilai dia adalah RM47,531. Faham tak ni? Faham tak ni? Faham eh? Macam ni tadi, pendapatan bercukai dia adalah RM88,000 dah tolak pengecualian dan pelepasan. Ini kes yang kedua ni, dia dah tolak apa? Dah tolak pengecualian cukai dan pelepasan cukai. So dah dapatlah pendapatan bercukai dia sebanyak RM47,531. Faham tak faham ni? Faham eh? Okey, tapi dia dah bayar zakat RM280. Okey, so cara dia, okey, kita tengok 47,451 ni berada dekat mana? Table tadi kita tengok dia berada antara 35,000 sampai 50,000. Betul tak? Okey ya. So kita ambil, dia kata 35,000 yang pertama adalah 600. Faham tak? So tolaklah 47,531 tolak 35,000. Dapat apa? Dapatlah. Berapa? Ha, darabkan dengan 8%. Faham? 47,531. Berikut tak ni? Faham tak faham? 47,531. Sekejap kita buat kat sini lah. Sekejap. Tak nampak kan? Mana nak pusing? Nah, kita ambil sini lah. Berapa tadi? 4 apa? 47,531 tadi. Okay, so berada dekat mana? Kat sini. Kan? Bila 35,000 pertama, dia kena bayar 600. So tolaklah dengan 35,000. Tolak 35,000. Berapa? Ha, yang ni baki ni kena 8%. Darab 8%. Berapa? So dia kena cukai tadi, yang pertama 600, yang ni 600. Kemudian yang ni dapat apa? Baki ni darab dengan 8%, dapat apa? 47,531 tolak 3,500 sama dengan darab 8%. Dapat apa?
Cuba cepat, kiri kan. Cuba. 1.0024.48. So totalkan dengan 100 tadi. Berapa jawapan? 1.0624.48. So dapat apa? 10 apa 10 lah. 16 lah. 1602.48. Betul tak? So dia dah bayar zakat berapa tadi? Berapa dia zakat? 200. Tu so, tolaklah 280. Apa baki dia? Apa? 1322.48. So ni dah bayaran yang kena cukai. Faham? Cukai yang perlu dijelaskan pada tahun tersebut. Faham ke tak faham? Boleh kot? Boleh. Boleh eh? Okey, so kesimpulan dia, kita tengok pendapatan dia berapa? Kemudian tolaklah apa? Tolak apa? Tolak pengecualian cukai. Tolak pelepasan cukai. Dapatlah pendapatan boleh. Boleh apa? Pendapatan bercukai. Betul? Dikenakan cukai. So, tengok table dia. Mana kategori dia. Tick kan dan kira. Kalau ada zakat, pendapatan yang sepatutnya cukai yang perlu dibayar, tolakkan dengan zakat. Okey, itu cara dia lah. Cara untuk mengira. Okey, boleh? Sama lah tadi. Boleh tak boleh? Okey. Boleh eh? Okey, kita tengok contoh tiga pula. Okey, tengok contoh tiga. Muka surat seterusnya. Muka surat apa ni? 107. Okey, contoh tiga kan? Okey, tengok sini. Encik Chan mempunyai jumlah pendapatan sebanyak RM52,770 ni pendapatan dia pada tahun 2020. Beliau mendermakan, okey, dia derma 300. Derma tolak apa tadi? Boleh tolak pelepasan kan, pengecualian cukai tak? Nah, okey. Okey, kemudian kepada badan kebajikan. Okey, jadual berikut pelepasan yang dituntut. Okey, ni tuntutlah. So, dia layak RM9,000 untuk individu dia sendiri, insurans hayat dia layak, insurans perubatan diri sendiri dia layak. Okey, yuran pengajian diri sendiri pun dia layak. Okey, tapi had dia contohnya insurans perubatan limit 3000, tapi dia dah belanjakan 4000 contoh. So sampai limit jelah 3000, faham? Faham tak? Ada limit eh. Contoh yuran pengajian, limit dia had dia adalah 7000, tapi dia dah bayar 10000. So dia boleh hanya claim hanya 7000, takat limit tu je. Boleh tak boleh? Okey, kemudian hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Encik Chan. So macam mana? Jumlah pendapatan tolak semua ni. Faham tak? Kemudian tolak 300. Faham tak ni? Faham tak? Okay, jumlah pendapatan tahunan tolak pelepasan, tolak rebate ni tadi, derma. Okay, so ni cara dia. RM57,000 tolak 300, tolak semua ni. So dapat dah RM31,970. Boleh faham tak? Okey, ini adalah pendapatan bercukai. Okey, RM31,970 pendapatan bercukai. So kita tengok table. Okey, tengok table di antara RM20,000 sampai RM35,000. Faham? Faham tak? So tolaklah RM20,000 yang pertama, RM150. So RM31,970 tolak 20,000. Tolak 20,000, darabkan dengan 3%. Dapat ni. Faham? Faham tak faham? Faham tak faham? Okey, faham eh? Kemudian okey. Rebate 400 kerana pendapatan cukai kurang daripada 35,000. Kalau pendapatan awak bercukai kurang daripada 35,000, layak dapat rebate 400. Faham tak ni? Dalam kes ni, kes yang tadi, sebab dia lebih 35,000 pendapatan bercukai, so tak layak dapat rebate 400. Faham? Faham tak faham? Okey. So, berapa yang cukai yang perlu dibayar? Cukai pendapatan yang perlu dibayar adalah 150 tadi tambah dengan yang ni, pendapatan tadi yang bercukai tolak dengan rebate 400. So dia kena bayar
Sikit je, RM109 10 sen setahun. Sebab pendapatan dia kurang daripada RM35,000. Faham? Faham tak faham? Senang ke usah? Senang eh? Boleh lagi? Boleh lagi eh? Kita belajar PCB pula. Apa dia PCB? Apakah potongan cukai bulanan, PCB dan pengiraan yang terlibat? Okay. PCB ni dipanggil potongan cukai bulanan. Itu PCB lah. Okay. Maksud dia, contoh tadi, dia kena cukai contoh 6,000 kan? RM6,092 contoh setahun. So bila PCB, bagi 12 lah. Faham? So kalau bagi 12 apa-apa? Cuki kau sikit. Hmm. Berapa? Lagi. Ha. 507.6. Maksud dia setiap bulan daripada setiap gaji dia akan tolak potongan cukai bulanan RM507.60. Faham? 66 sen. Setiap bulan dia tolaklah. Dah akhir tahun nanti dia akan kira balik. Kan? Faham tak ni? Itu maksud dia potongan cukai bulanan. Boleh kot? Okey. Tengok eh. Jadi cukai yang perlu dibayar, kalau cukai yang perlu dibayar lebih daripada PCB, kena tambahlah. Kan? Cukai yang dibayar kurang daripada cukai yang dibayar lebih daripada PCB, so dapat balik refund. Kan? Dapat refund balik. Kau bayar tetapi potong tu cukai yang bayar lagi banyak daripada PCB. Cukai yang bayar lagi banyak daripada dipotong. Faham tak? Dipotong contohnya 500. Dipotong 5,000 lah dipotong. Okey, kali 12 5,000. Tapi dia bayar 6,000. So apa? Tolaklah. So patutnya cukai yang perlu dibayar 6,000, dia dah tolak 5,000. So dia hanya tambah lagi 1,000. Faham tak ni? Faham tak? So bila akhir nanti, akhir tahun, dia hanya tambah lagi 1,000. Sebab 5,000 tu dia dah bayar. Faham tak ni? So kalau cukai yang perlu dibayar kurang. Cukai yang perlu dibayar contoh dia 5,000. PCB ni contohnya dia dah tolak 6,000. Kan? Maksud dia cukai yang bayar kurang daripada yang dah dipotong. So nak buat apa? Kajian akan pulangkan balik 1,000 tu pada awak. Kayuh lah. Kan? Bukan kayuh duduk sendiri kan? Macam simpanan pada dengan kajian. Tu maksud dia. Faham tak? Tu maksud dia lebihan potongan. Okay? Terlebih potong. Kata orang terlebih potong. So kajian akan pulangkan balik 1,000. Sebab yang PCB tu dia awak sebenarnya. Okay, faham tak ni? Boleh tak boleh? Boleh ya? Kita habiskanlah PCB potongan cukai. Okay, tengok contoh 4. Gaji tahunan Encik Lim, gaji tahunan dia RM74,000. Okay. Gaji tahunan Encik Lim RM74,000. Okay. Dia menuntut pelepasan individu, individu RM9,000. Insurans hayat RM47,000. Perubatan RM1,000 lebih. Rawatan untuk ibu dia RM1,250. Okay. Kemudian derma RM1,000 kepada pusat yang diluluskan. Setiap bulan gajinya dipotong sebanyak RM180. Hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar pada tahun tersebut. So cara dia macam mana? Pendapatan tadi tolakkan dengan semua pengecualian. Pengecualian dia apa? RM1,000 lah dah derma. Ini RM1,000 lah ni. Tak RM1,000. Okay, tolak pelepasan. Ini pelepasan dia. RM9,000, RM7,000, RM1,325 dengan RM1,250. Okay, so dapatlah pendapatan bercukai dah RM54,425. Faham tak sekarang ni? Faham eh? Okay. Kemudian, kalau kita tengok table, table dia adalah berada antara RM50,000 sampai RM70,000. So, cara kira macam biasa, kita tambah PCB tadi sebenarnya. Okay, yang ni sama macam biasa. Nah, tu kita boleh teruskan. Okay. So, RM50,000 yang pertama, cukai dia apa? Okay. So, tolak baki dia. 54,425 tolak 50,000 akan dapat berapa tu? Darabkan dengan 14%. Faham tak? Ini cara dia. So akan dapat ni RM615. Faham tak ni? So bila pendapatan dia lebih daripada 35,000,
dia tak layak dapat rebate 400. Faham tak ni? Rebate hanya diberi pada pendapatan bercukai kurang daripada RM35,000. Bila pendapatan bercukai dia RM54,425, dia tak layak dapat rebate. Faham tak ni? Okay, so cukai pendapatan yang perlu dibayar adalah RM1,800 tadi campur dengan 6,19,50, rebate tolak kosong. Rebate tak ada lah. So pendapatan yang perlu cukai yang perlu dibayar adalah sebanyak RM2,419.50. Okey, disebabkan dia dah tolak PCB. Mana PCB dia? RM180 setiap bulan. So bila tolak, kita kena kira lah balik RM180 sebulan. Kalau setahun kali 12, so sekejap ni lah. Jadi sepatutnya dia kena RM2,400.20, tapi dia dah tolak RM2,160. So terlebih lah kan? Terlebih kurang? Terkurang lah kan? So berapa dia perlu bayar? Berapa? Tolak kan lah. RM2,419.50 tolak RM2,160, RM259.50 dia perlu bayar kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri. Faham? Boleh ikut? Boleh eh? Okay, dia sama je, cuma dia tambah sikit, tambah sikit, tambah sikit. Kita ulang balik sebenarnya. Okay, boleh tak? Okay, kita buat satu contoh. Cukai pendapatan, kita habiskan. Lepas tu, cukai jalan pula. Okay, yang ni kita tengok. Nak belajar ni ke atau nak buat latihan dulu? Belajar lagi? Tengok, belajar lagi? Atau nak buat latihan dulu? Latihan ke nak belajar lagi? Yang ni cukai bersama ni. Bersama dan berasingan. Macam mana nak kira cukai bersama? Kalau kau dah kahwin, isteri pun kerja, mana untung? Bersama ke cukai berasingan yang untung? Okay, nak belajar ke lagi ke ataupun nak buat latihan? Belajar. Belajar lagi? Betul eh? Boleh eh? Betul? Okay, nanti boleh rujuk YouTube ni. Okay, untuk ulang kaji kan? Okay, tengok eh? Okay, seterusnya kita tengok apakah taksiran cukai bersama dan cukai berasingan. Kan, kalau dua-dua kerja, mana untung? Bersama untung ke bayar cukai berasingan untung? Faham? Mana untung sebenarnya? Okey, mana untung? Kalau kita tengok table ni, ikut logik ya. Kan? Kalau gaji banyak, bayar cukai banyak ke sikit? Banyak. Kalau bersama, dia combine dua orang punya pendapatan. Agak persen tu lagi banyak ke sikit? Banyaklah. Banyak. Kau nak bayar persen banyak ke persen sikit? Siapa yang untung? Bersama ke berasingan? Berasingan. Tahu jawapan dia. So yang untung adalah berasingan. Kalau berasingan, gaji kau RM100,000 kena 24%. Ataupun gaji katakan RM50,000 lah, 14% je. Kan? Daripada pertama bercukai. Kalau bersama, 7 campur 70, 100 berapa? Dah 24%. Dekat double. Kan? Sepatutnya kena cukai RM5,000, biar double jadi RM10,000. Contohnya tu lah. So yang untung mana? Berasingan. Pandai pun. Dapat jawapan dah. So, cara kita nak buat. Okay, dapat kan? Tu awak dah faham lah tu. Maksud cukai tu. Okay, kita tengok eh. Pendapatan, taksiran cukai bersama. Maksud dia. Bersama. Kalau bersama, maksud dia. Campur lah. Suami dan isteri. Kalau ada dua isteri. Suami, isteri-isteri. Contoh kan. Pek isteri. Suami, isteri-isteri. Banyak lah. Sejuta lah kau. Contoh kot. Okay. Faham tak ni? Kalau berasingan. Seri je lah. Seri. Suami katakan pendapatan bercukai RM10,000. Yang ni RM10,000. So persen ni sikit. Contoh kan. Jadi kalau berasingan maksud dia suami dan isteri masing-masing membuat secara berasingan. Suami buat asing, isteri pun buat asing. Faham tak ni? Kena dia kata secara umumnya sekiranya kedua-dua suami isteri mempunyai pendapatan berasingan, okay, taksiran cukai bersama boleh menyebabkan jumlah pendapatan menjadi berkurang. Okay ya. Kita baca lah kemudian. Okay, tengok contoh lah. Okay, tengok contoh yang kelima. Okay, dia kata apa? Pada tahun 2020, Encik Rajan dan isteri mendapat gaji tahunan sebanyak, okay, Encik Rajan gaji tahunan dia RM53,000. Rajan RM53,000. Isteri dia gaji lagi banyak, RM57,000. Banyak sikit gaji pada lelaki ya. Okay, mereka masing-masing telah mendermakan RM500. Maksud dia ni dah derma RM500, ni pun dah derma RM500. Kepada Badan Kebajikan diluluskan oleh kerajaan. Kan? Diluluskan oleh kerajaan boleh claim. Okey. Berikutlah pelepasan yang hendak dituntut oleh Encik Rajan. Okey, tengok eh. Okey, tengok sini. Individu Encik Rajan, okey ni layak. Betul? Gaya hidup limit dia 2500. Encik Rajan layak tak?
Layak. Isteri dia? Tak. Ha, tolaklah. So hanya layak 2500. Faham? Faham tak, faham? Okey. Insurans hayat? Layak tadi? Layaklah kan sebab limit 7000. Perubatan? Layak tak? Layak sebab limit dia 3000. Okey, inilah pelepasan yang boleh dituntut oleh suami isteri. Okey, Encik Rajin dan isteri. Okey. Soalan. Hitung jumlah cukai pendapatan Encik Rajin dan isteri dengan menggunakan bertaksiran bersama dan berasingan. Kemudian antara bersama dan berasingan manakah lebih sesuai digunakan Encik Rajin dan isteri, berikan jawapan. Okey, mana lebih sesuai ni maksudnya mana lagi rendah lah. Okey. Okey, faham tak ni? So cara dia, kita tengok. Okey. Ni bersama dulu. Bila bersama, pendapatan Encik Rajin dan isteri dicampurkan. So jumlah dia jadi apa? Rujuk kan? Rujuk buku tu. Jumlahnya dari 110,000. Faham tak ni? Faham tak? Bila bersama kan? Bila bersama, campur kan? Okey. Pengecualian. Dia seorang 500, tu jumlah dia jadi 1,000. Faham tak? Okey. Pelepasan. Pelepasan. Individu 9,000. Okey. Sebab limit dia 9,000. Faham tak ni? Ha, tu dah rugi. Kau ingat gaya hidup. Walaupun gaya hidup Encik Rajin 2,500, isteri dia 2,700, tapi limit dia 2,500 saja, so dia layak tuntut 2,500 saja. Dah rugi dah banyak. Faham tak? Ha. Okey, keseluruhnya insurans hayat limit 7,000. Okey, walaupun limit 7,000, tapi Encik Rajin dah belanjakan 5,830 dan isteri dia 6,000. So total dalam 11,000 lebih, betul tak? Tapi disebabkan limit dia 7,000, boleh tuntut 7,000 je. Dah rugi lagi. Faham tak ni? Ha. Ha. Kemudian insurans perubatan. Walaupun perubatan Encik Rajin 2,650, isteri dia 2,570. Okey, kalau totalkan semua jadi 5,000 lebih, betul? Ha. Disebabkan limit 3,000, dia boleh tuntut 3,000 je. Ha, rugi lah kan? Ha, ni kita tengok pendapat apa? Taksiran bersama. So totalkan semua ni, pengecualian ni. Okey, 110,000 tolakkan semua ni. Okey, so dapatlah 87,500. Faham tak, faham? Okey. Kemudian dasar cukai. Okey, tengok eh. Dasar cukai ni apa? Kalau 87,500, awak tengok table 87,500. 87,500 mana? 87,500 tengok table. 87,500 sini. Okey, sini eh. 87,500 sini. So 70,000 yang pertama berapa? 4,000. Ha, tu dasar cukai dia. Maksudnya dia tolak 70,000 yang pertama. Kemudian 70,000 yang 30,000 berikutnya 21%. Faham tak? Ha, tu yang dia tolak 4,600 sini. Ha, ni 4,600. 4,600 ni mana datang dia? Daripada mana? Tengok table tadi. 4,600 mana datang dia? Ha, 70,000 yang pertama. Ini 70,000 yang pertama. 70,000 yang pertama. So, baki dia 87,500 tolak 70,000 dapat ni. Okey. Darab dengan 21%. Dapat nilai ni. So, rebate layak tak? Tak. Kenapa? Pendapatan dia lebih 35,000. So, cukai pendapatan yang perlu dibayar adalah campurkan ni. Ni, campur ni. So, dia perlu bayar cukai pendapatan sebanyak 8,275 ringgit. Faham? Faham tak, faham? Faham. Faham eh? Ah, okey. Okey, kali tengok. Cukai taksiran berasingan pula. Asingan maksud dia buat dulu suami dia, Cik Rajin. Pendapatan dia, kita tengok rujuk pendapatan Cik Rajin. Berapa pendapatan dia? 53,000 masukkan. Pengecualian, derma 500. Okey, tolak. Individu 9,000. Okey. Kemudian gaya hidup 2,500, betul? Okey, insurans 5,830, perubatan 2,650. So tolakkan. Okey, tolakkan semua ni, dapatlah 32,520 ringgit. Okey, bila 32,520 ringgit, kita tengok table. 32,520 ringgit, tengok table. Ha ni. Berada di bawah mana? Di bawah 20,000 seringgit hingga 35,000. So 20,000 yang pertama 150, baki dia darab dengan 3%. Okey, so kita buat
Yang ni eh. So, dasar cukai yang tadi, RM20,000 pertama. Okey, RM20,000 yang pertama, RM150. Baki tadi. So, RM32,530 tolak RM20 dapatlah RM12,520. Darabkan dengan 3%. Dapatlah. Kemudian, disebabkan pendapatan dia kurang daripada RM35,000, dia layak dapat rebate RM400. So, pendapatan yang perlu, cukai yang perlu dibayar adalah RM150 campur dengan 3,756% tolak dengan rebate RM400. So, dia kena bayar cukai. Sikit kan? Okey, pandai. Okey, tengok isteri pula. Kita masukkan pendapatan bagi isteri dia ada RM57,000. Masukkan. Jumlah derma dia RM500 yang diluluskan. Okey, individu RM9,000. Gaya hidup. Disebabkan dia belanja RM2,700. Tapi limit RM2,500, RM1,500 je lah. Insurans hayat RM9,600. Perubatan RM2,570. So, tolakkan. So, akan dapat RM36,430. Okay. Bila lebih daripada RM35,000, layak tak dapat rebate? Tak layak. So, tengok. RM36,430. Tengok pada table. Nah, ni. So, berada di sini. Betul? Berada di sini eh. So, dasar cukai berapa? RM35,000 yang pertama? RM600. So, yang berikutnya darab 8%. Okay. So, kita tunjukkan table. Yang ni. Ini 600. Sekejap. Yang ni 600. So, RM35,000 yang pertama tolaklah. RM36,450 tolak RM35,000. Baki dia RM1,430 darab 8%. Dapatlah. Disebabkan gaji dia bercukai pendapatan kurang lebih daripada RM35,000. So, dia tak layak dapat rebate. So, cukai yang perlu dibayar adalah RM600 campur RM1,148 tolak rebate kosong RM7,145. Banyak beza kan? Nampak tak? Padahal gaji dia beza RM4,000 tau. Kan? Encik Rajan RM53,000. Isteri dia RM57,000. RM4,000 je. Tapi cukai dia beza banyak tak? RM100 dengan RM700. Okay, beza dia berapa? Dekat RM600. Banyak eh? Banyak eh? Beza. Okay, so jumlah dia campurkan lah. RM840. Bandingkan kalau buat secara bersama RM8,000. Basingan RM800. Okay, so soalan seluruhnya kata apa? Soalan seluruhnya dia kata antara taksiran bersama dan basingan, yang manakah lebih sesuai digunakan oleh cerajan dan isteri, berikan jawapannya. Mana yang lebih sesuai? Basingan. Basingan lah. Kenapa? Sebab basingan jumlah keduanya adalah 840. Kalau bersama dia kena RM8,275. So yang sesuai adalah secara berasingan sebab dia lebih rendah. Okey, berbanding taksiran bersama. Okey, faham tak? Keyword dia apa? Lebih rendah. So kita nak bayar lagi rendah ke lagi banyak? Rendah. Kan? Ada kan? Banyak tu betul. Okey, faham tak? Okey, habislah cukai pendapatan. Ni cukai jalan pula. So, saya nak awak buat, saya jalan sekali ya. Okey, kita buat latih kendiri 4.1C. Buat nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4. Nombor 5 sahaja. Okey, buat 1, 2, 3, 4, 5 buat sekarang. Okey. Muka surat 113. Latih kendiri 4.1C. Nombor 1, 2, 3, 4 dan 5. Okey, siap.